Jadi peringkat awal kita lihat sekarang ini di mana engage yang pertama yang dilakukan oleh pasukan Resurgence lah. Jadi ini kita boleh katakan peluang yang besar untuk Resurgence di mana mereka mempunyai kuantiti yang lebih lah untuk pasukan daripada Next Level ini telah pun di-engage dengan awal dan menyebabkan pasukan Next Level ni langsung tak boleh nak buat apalah. Jadi kalau kita lihat sini daripada pasukan untuk Norland, okay, untuk daripada Riff ini kita tahulah daripada segi apa tembakan jarak jauh tu cukup-cukup baik dan juga cukup-cukup mantap. Dan daripada pasukan pada J8, satu kejatuhan yang terbaik sekali. Dan kalau kita tengok untuk adalah satu momen di mana EVOS VIP mengalami kesukaran sedikit sebenarnya daripada inilah momen dia di mana dia diratakan secara apa habisnya oleh Wistar. Memang sangat-sangat bagus. Kalau daripada situasi ini pasukan pada Dingus Junior lah dia nak cuba ambil abang dia, tapi macam mana abang lagi kuat. Betul. Sebabkan adik dia terus hilang sendiri. Dan peluang yang besar bagi pasukan untuk Dingo Semet kerana apa? Mereka mempunyai satu circle, mereka mempunyai